Ketika lahiran disuruh batuk-batuk atau brojol. Batuk bun, lagi bun, batuk bun. Tutup lagi. Op. Tiup bun, relax, tiup. Nah, pintar bun. Maju. Yuk, semangat terus bun, semangat. Ayo bunda, pintar banget. Pelan-pelan, lagi yuk, pintar, good job. Good. Yang panjang. Ambil nafasnya panjang, dorongnya panjang. Masuknya pelan-pelan, batuknya. Jangan ngeden. Terus, pintar, batuk lagi. Terus bun. Pintar. Selamat siang.